Sekarang tibalah masanya untuk kita belajar pemfaktoran ungkapan kuratif. Actually, cikgu dapat banyak PM daripada student seluruh Malaysia yang minta cikgu ajar topik ni cepat-cepat. Ya, dia tak sabar nak tengok video ni. Sebab dia cakap teknik yang digunakan dekat sekolah, dia susah nak faham. Okay, so sekarang ni cikgu akan tunjukkan teknik cikgu. Tapi sebelum cikgu tunjukkan teknik cikgu, cikgu akan tunjukkan apa yang sekolah awak ajar dan apa yang cikgu ajar. Dua-dualah cikgu tunjuk bagi awak nampak connection dia. Okay, soalan A kita ambil dulu. Soalan A. X kuasa 2 tambah 11X tambah 24. Okay, ini soalan dia. Okay, macam ni kita nak faktorkan. Okay, kalau dekat sekolah, cikgu awak akan suruh buat macam ni. Kan? Lepas tu awak kena cari apa darab aku dapat X kuasa 2. So, X darab X lah. Okay, lepas tu awak kena cari apa darab aku dapat 24. Okay, contohnya 6 darab 4. Okay, lepas tu kita buat apa 6 dengan 4 ni? Kita darab silang macam ni. Lepas tu ada student cakap, kita buat macam ni. Okay, lepas tu darabkan. X darab 4 jadi 4X. X darab 6 jadi 6X. And then awak kena tambahkan. 6X tambah 4X, dia akan jadi 10X. Lepas tu awak kena buat apa? Tengok, sama tak nombor di sini dengan nombor kat tengah ni? Kan? Kalau tak sama, menunjukkan 6 dengan 4 ni salah kombinasi dia. So, kita tak nak 6 dengan 4, awak boleh cari nombor lain. Okay, betul eh? Macam ni eh, cikgu sekolah ajar. Okay, cikgu tak ajar macam ni. Okay, cikgu ajar macam ni. Okay, cikgu punya style. X kuasa 2 tambah 11X tambah 24. Okay, langkah pertama, ini kaedah cikgu eh. Kita terus buat dua kurungan macam ni. Okay, macam tu eh. Lepas tu, awak kena letak X dengan X. Sebab X kuasa 2. Kalau soalan B, soalan B awak tengok eh, dia Y kuasa 2 kan? Awak letak Y dengan Y. Soalan C, M kuasa 2. Awak letak M dengan M. Okay, begitu. Okay, lepas tu bila letak X dengan X, okay, langkah seterusnya ialah, okay, langkah ni awak dengar betul-betul eh. Awak kena cari apa darab apa dapat 24 yang tambah dapat 11. Boleh? Sekali lagi. Awak kena cari apa darab apa dapat 24 yang tambah dapat 11. Okey, 6 darab 4, 24. Tetapi 6 darab 4, 6 tambah 4, bila kita tambahkan, 6 tambah 4, dia jadi 11 tak? Tak jadi. So, kita dah tahu dah 6 dengan 4 tu memang salah. Tak payah kita buat macam ni. Sebab kalau buat macam ni, awak kena darab dulu, nak tambah dulu, baru tahu salah dia. So, kalau kita punya style, ataupun cikgu sekarang, apa yang cikgu tengah ajar ni, kita dah tahu dah 6 darab 4 confirm salah. Okey, apa darab apa dapat 24 ni lagi? 12 darab 2. 12 darab 2, 24. 12 tambah 2 dapat tak 11? Tak dapat. Confirm salah 12 darab 2. Tapi ada darab-darab dah. Apa ni buat macam ni? Dah kena darab dulu kan? Dapat. Okey. Apa lagi darab dapat 24? 8 darab 3. 8 darab 3 dapat 24 kan? 8 tambah 3 dapat 11 tak? Dapat. So, 8 dengan 3 lah jawapan dia. So, 8, 3. Begitu. Boleh faham eh? Okey. Lepas tu, last sekali kita letakkan tanda ataupun sign bagi 3 dengan 8 ni. Okey. Apa tanda dia? Macam ni kita nak tentukan ialah dengan melihat tanda dekat tengah ni. Yang ni positif 11. So, 8 dengan 3 ni nak buat apa supaya jadi positif 11? 8 tambah 3 kan 11 kan? Dan 8 ni adalah positif. Inilah jawapan pemfaktoran bagi soalan A. Okey, boleh faham? Okey, kita tengok soalan B. Soalan B adalah Y kuasa 2 tambah 4Y tolak 12. Okey. Kat sekolah dia ajar pangkah tu kan? Okey, cikgu tak nak pangkah. So, terus buat dua kurungan macam ni. Okey, lepas tu letak apa? Letak Y dengan Y. Lepas tu, okey, macam ni tak dapat. Awak kena cari apa dan apa dapat 12 yang awak tolak dapat 4. Okey, tadi tambah. Tadi apa dan apa dapat 24 yang tambah dapat 11. Okey, sekarang ni apa dan apa dapat 12 yang tolak dapat 4. Ha, ni tengok kat sini lah. Kalau ni tolak, tolak lah. Kalau tambah, tambah lah. Okey, so apa dan apa dapat 12 yang tolak dapat 4? Adakah 4 darab 3? 4 darab 3, 12. Tapi 4 tolak 3 tak dapat 4 kan? So, bukan 4 dengan 3. Apa lagi? 6 darab 2, 12. 6 tolak 2, 4 tak? Ya. Yeah. So, 6 dengan 2 lah. So, letaklah 6 dengan 2. Okay, terbalik pun tak apa eh. Nak letak 6, 2 boleh. Nak letak 2, 6 pun boleh. Eh? Tak kisah. Okay, lepas tu, tanda bagi 6 dengan 2 ni ditentukan oleh tanda kat tengah ni. Okay,
6 dengan 2 nak buat apa supaya jadi 4 positif. Okey. So 6 tambah 2 ke 4? Tak. 6 tolak 2 kan. So dia tolaklah. Habis 6 ni apa? Positif lah. So inilah jawapan dia. Okey. Anda faham? Okey, cuba tunjukkan satu soalan ni. Soalan C. Ataupun C nanti kita tengok video kedua. Sebab cikgu nak tunjukkan sekarang ni bagaimana nak gunakan calculator. Okey. Sebenarnya kita boleh guna calculator je, tak payah bling-bling. Awak nampak kan teknik cikgu macam best-bestnya kan, cepat dapat kan. Tapi sebenarnya cikgu pun tak pakai ni pun. Sebab cikgu pun guna calculator. Style cikgu, cikgu kalau ada benda boleh guna calculator, cikgu guna calculator je. Tak pening pada. Kan? Sebab kita nak kejar masa untuk buat soalan dalam exam nanti. Okey, soalan yang ni macam mana nak guna calculator. Okey, tengok kat sini Ini kat dah guna calculator. X kuasa 2 tambah 11X tambah 24. So, awak tekan. Kita tahu awak mode sampai ada EQN tu. Okey, tekan 1 dia keluar unknown kan. Okay, tak nak unknown, awak tekan anak panah ke kanan, nanti dia keluar degree. Okey, tekan 2. Okey, bila tekan 2 dia akan keluar A. Okey, A tu apa? A tu yang duduk dekat sini. Ni A, ni B, ni C sebenarnya. So A ni depan X kuasa 2 ada apa? Ada 1, betul tak? Kat sini ada 1. A tu 1 lah. So A1 sama dengan B tu apa? B tu 11. Okey, 11. Sama dengan C tu 24. Okey, bila tekan sama dengan, calculator akan bagi satu jawapan X negatif 3. Okey, so sebenarnya bila letak bila calculator bagi jawapan, jawapan ni sebenarnya bukan untuk ungkapan kuadratik tau. Dia untuk persamaan kuadratik bahagian belakang nanti. Kita tak belajar lagi. Okey, so bila calculator bagi jawapan persamaan, kita tengah belajar ungkapan. Jadi kita kena tukar sikit jawapan ni. So nanti dia jadi apa kat sini? Kalau X kalau negatif 3 dia akan jadi X tambah 3. Dia akan terbalik daripada calculator ni. Kalau calculator ni negatif, dekat sini akan jadi tambah positif. Okey, lepas tu yang kedua X negatif 8 kan. So apa kita nak tulis kat sini? X tambah 8 dia akan terbalik sikit. So sama tak jawapan kita dengan jawapan tadi? Samalah, walaupun dia terbalik tak kisah sebenarnya. Nak letak 8 kat depan, 3 kat belakang boleh. Nak letak 3 kat depan macam ni, letak 8 kat belakang boleh. Sama je. Macam 2 darab 5, 5 darab 2 kan sama. Okey, faham eh? Ni jawapan menggunakan calculator. Okay. Sama juga dengan soalan B ni, kita guna calculator. Y kuasa 2 tambah 4Y tolak 12. Okey, sebelum tu cikgu lupa kita buat bracket dulu. Letak Y dengan Y dulu. Patutnya yang ni dulu cikgu lupa nak cakap tadi. Patutnya kita nak buat bracket, letak X dengan X dulu. Okey, ni kita letak Y dengan Y dulu. Okey, so kita tekan calculator. Okey, A. A apa? Yang depan Y kuasa 2 ni, kalau tak ada apa-apa tu, 1 lah. So, A 1. Sama dengan, dia keluar B pula. Okey, B dia berapa? 4. 4. Sama dengan C dia berapa? Jangan tekan 12. Negatif 12. Kita letak negatif tu. Kalau 4 positif tu, tak payah letak. Positif 4, letak 4 je lah kan. Tapi kalau negatif, mesti letak. So, negatif 12. Dengan sama dengan, dia akan keluar jawapan pertama 2. So, nak tulis apa dekat sini? Kalau ni positif, dia akan terbalik. Dia akan jadi negatif 2. Okay, tekan yang kedua, dia akan jadi negatif 6 kan? So, apa nak tulis kat sini? Positif 6. Sama tak dengan jawapan kita? Sama. So, inilah jawapan dia. Menggunakan calculator. Boleh faham eh? So, awak dah tengok kedua-dua cara. Cara manual yang cikgu ajar ni. Dan ini cara calculator. Okay, ini cara manual. Ini calculator. Cara pangkah ni cikgu tak pakai cara ni. Okay? So, awak ada pilihan sama nak menggunakan calculator ataupun buat cara manual. Tapi untuk belajar, kita pakai keadaan manual dulu lah sebab kita nak belajar kan. Okay, so tengok video seterusnya untuk soalan C, D, E, F.